Animals. Sigun Channel. Tekan subscribe dan klik tombol lonceng agar tetap mendapat video baru. Gajah. Elephant. Rusa. Deer. Unta. Camel. Kuda. Horse. Sapi. Cow. Singa. Lion. Harimau. Tiger. Zebra. Zebra. Jerapah. Giraffe. Beruang. Bear. Kura-kura. Turtle. Kuda nil. Hippopotamus. Gorilla. Gorilla. Buaya. Crocodile. Kucing. Cat. Anjing. Dog. Kambing. Goat. Sigun Channel. Dukung terus channel ini dengan cara klik tombol subscribe, like, dan share video ini.